Hai korang, welcome back to this channel. Okay, seperti biasa dalam segmen dah tahu ke belum tu. Okay, kali ni saya nak ajar dekat korang macam mana kita nak customize kita punya Telegram agar ia lebih cantik, kemas dan kena dengan tema yang anda suka. Okay, so pada video sebelum ni saya ada ajar cara macam mana kita nak buat folder kat Telegram kan. So kali ni saya nak ajar cara macam mana kita nak adjust kita punya Telegram agar ia jadi lebih cantik. So tengok video ni sampai habis tau. So kat sini saya ada saya punya Telegram yang saya telah modifikan Telegram saya kepada tema yang saya inginkan. Okay, kalau anda tahu sebelum ni Telegram ni adalah warna biru putih dan bagi saya tema biru putih tu sangatlah bosan. So saya tukarkan Telegram ini kepada tema yang saya nak. Okay, so cara-cara menukarkan tema adalah anda pergi ke setting, okay, dan pergi chat setting. Dan dekat sini anda boleh ubah apa yang anda nak seperti background, color dan sebagainya lah. Okay, so kat sini saya ada satu contoh tema yang saya dapat daripada orang. Dan tema tersebut adalah tema Galaxy. Dan kat sini boleh tengok kan tema ni cantik dan ia bagi saya sangat kemas dan menarik. Okay, dan ia dalam bentuk dark mode. Right, so kat sini kita boleh adjust kita punya chat setting dan sebagainya lah. Okay, jom kita tengok hasil daripada tema yang saya telah pilih ni. So dekat sini saya boleh nampak yang chat saya sangatlah lain daripada yang lain. So bagi saya suka dengan tema ni sebab ia gelap dan ia bertemakan galaksi. Tapi jika anda mahu mengubahkan anda punya Telegram ke tema yang lain, anda juga boleh edit sendiri template yang anda mahu. Jadi seperti ini, anda boleh pilih pada klasik. Okay, pilih je mana-mana dulu yang diberikan. Kemudian anda boleh tukarkan colournya. Right, so kat sini saya menukarkan colour background bagi Telegram. Okay, so kalau anda mahu menggunakan background anda sendiri, anda boleh skip step ni. So ini saya bagi contoh pada anda yang tak ada background yang anda inginkan dan anda mahu menggunakan background yang Telegram beri. So kat sini anda boleh pilih pattern kalau anda mahu, kalau tak mahu tak apa. Okay, kat sini banyak sangat pattern yang sangat comel dan anda boleh edit kejelasan bagi pattern tersebut. Dan anda juga boleh tukarkan warna tersebut, okay, warna ke gradient ataupun kalau anda tak nak gradient punya colour, anda boleh cancel colour tersebut dan jadikan ia satu colour sahaja. Alright, kemudian kita juga boleh pilih colour bagi kita punya chat, okay. Bila chat yang kita hantar ni, kita boleh pilih colour yang kita nak. Okay, contoh kat sini bagi saya suka dengan colour pink, okay. So saya pilih colour yang saya suka kat sini. Right, saya pilih dia punya keterangan dan kegelapan. Saya nak gelap mana, nak terang mana. Okay, semua kat sini. Okay, bila saya dah puas hati, okay, kita pergi pula ke bahagian accent colour, iaitu yang menentukan tema bagi Telegram kita lah. Right, kau boleh lihat kat sini kita nak colour apa. Dia nak colour purple ke, colour hijau ke. Okay, kat sini dia ikut kreativiti anda. Okay, anda nak boleh campur-campur colour agar ia jadi cantik pun berpulang pada anda. Okay, so kat sini saya hanya pilih colour yang basic sahaja. Okay, saya pilih colour yang ini. Dan dekat sini kat sini anda boleh tukarkan background anda. Anda cari background yang anda nak dalam galeri anda. Okay, so kat sini kita boleh setkan sama ada kita nak blurkan gambar tersebut ataupun nak gambar tu gerak-gerak. Okay, bila kita dah rasa puas hati, kita tekan save dan siap. Okay, mudah kan cara macam mana kita nak
Tukarkan template Telegram kita. So, Telegram kita lepas ni tak adalah nampak bosan dan tidak menarik. Okay, selamat mencuba. Jangan lupa share, subscribe dan like video ni tau. Okay, bye.